Orang perempuan tak boleh puasa sunat kalau suami ada. Suami tu hadir ataupun suami akan balik. Tapi kalau suami tu tak hadir, tu masalah lain. Umpamanya suami ada, esok suami ada di rumah. Kita minta izin dulu. Bang, saya nak puasa sunat esok. Boleh tak? Suami kata boleh. Bila boleh, tak apa. Kalau suami kata tak sah puasa sunat, nak? Haa. Tak boleh puasa sunat. Nak menunjukkan puasa tu untuk Allah Ta'ala. Tak puasa untuk suami. Seolah-olah puasa suami dah pula. Tu tak? Itu hak suami. Lepas tu ingat. Lepas tu sebab Tuhan kat bubur tapak kaki syurga ni bawa tapak kaki suami. Nah. Puasa ni kerana untuk Allah. Tak puasa untuk suami. Kalau puasa, suami tak boleh nak bergalak ke dia. Nak peluh, nak tiung, makruh. Nak jima, jadi ke batal, jadi ke haram ke apa. Maka kena minta izin suami. Kalau suami tak ada, tapi petang balik, kena khabar juga. Yang tak payah khabar, pada adatnya suami tidak balik pada keesokan hari. Suami memang pergi jauh. Suami pergi Kuala Lumpur. Nak bergarak. Nah, bila mana esok tak? Kupu. Sini naik tu ni. Lusa lah. Hari Ahad lah lagi. Malam esok lah. Dok bertolak. Malam ni? Gidah. Wah. Oh, malam ni gidah. Kena tunai hajat lah. Baik. Jadi kalau suami dia jenis memang tak balik lagi, tak apa. Dia puasa sunat. Tak payah minta izin dari saya pun Kuala Lumpur. Kalau suami dia jenis nak balik esok sebelum waktu berbuka, dia kena minta izin. Sebab bila dia puasa, kalau suami ada hajat nak jimak, nak galak ke dia, jadi galak suami. Suami tak ada apa-apa lah, puasa-puasa lah. Tapi bekok gitu lah. Nak, bekok-bekok, overblow. Overblow nanya lah. Tubik kot hidung ni. Faham? Alih main. Dia gitu lah, sumbat lemak. Nak? Batu dia tak boleh. Jadi tak boleh, tak aman rumah tangga. Jadi senang, disyaratkan minta izin. Puasa Ramadan tak boleh. Apa jadi sekalipun, tak payah minta izin. Dan suami haram suruh isteri buka puasa. Kalau puasa sunat, dia tak khabar. Suami balik, barulah dia khabar. Suami kata kena buka, bukalah. Tak berdosa dia buka. Faham? Dia gini nak ingat. Satu kaedah. Ingatlah sampai bila-bila. Segala amalan yang kita buat hak sunat. Faham? Tak selesai lagi, kita boleh berhenti semula. Faham tak lagi? Melainkan, mana berhenti sekerat jalan. Melainkan haji dengan umrah sunat. Tak boleh. Ingat tu. Nah, segala amalan ibadat yang sunat, kita boleh berhenti tengah jalan. Faham tak lagi? Melainkan umrah dengan haji sunat. Haram berhenti kena berhabis. Kalau dan umrah dan haji hak sunat sekalipun, biar siapa tahallul. Faham lagi? Hak lain boleh sekerak jalan. Ni nak baca Yasin ya, malam Jumaat. Nak baca separuh baru Yasin. Tak buat berhabis. Tadi nak kata nak baca habis. Nak baru separuh dengan dung-dung tembok mengapi bawa lagi dulu. Tak? Tak dosa. Tengah semayang sunat. Nak semayang duha, Allahu akbar, rakaat pertama. Nak naik rakaat kedua, berasa nak berhenti, nak karang lah pula. Nak makan nasi lah pula. Boleh, hukumnya makruh sahaja, tidak haram. Faham? Yang tak boleh, haji dengan umrah. Jadi betul lah. Kalau kita tengah puasa sunat, boleh batal. Neh, wajib tak boleh ha? Puasa wajib. Nah, semayang wajib dah boleh. Merti besar panggil dah boleh batal. Semayang lima waktu. Melainkan Nabi panggil. Wajib kena nyau. Neh, seorang laki-laki sedang semayang. Nabi panggil dia. Dia tak nyau. Dia terus semayang sampai salam. Lepas salam Nabi marah dia. Kenapa kamu tidak memperkenankan apabila Rasulullah memanggil kamu? Padahal Nabi tengok ini dengan semayang. Jadi ulama-ulama pun buat satu pendapat. Lain kalau kita tengah semayang wajib,
tak boleh berhenti kerana nak jawab orang panggil, melainkan panggilan Nabi dan para Rasul. Neh, ha, itu kaedah dia. Ha. Dan tiada haru pula memberi sesuatu daripada rumahnya. Wallahu'alam, kita berhenti kat tu. Tiada banyak soalan. Baik, soalan yang pertama. Betulkah puasa pada hari Jumaat tidak dikira jika tidak diikuti dengan puasa pada hari Khamis? Ada orang mengatakan jika puasa hari Ahad perlu puasa hari Isnin. Minta penjelasan. Baik, dalam masalah puasa sunat, ada berlaku beberapa pendapat ulama, termasuk ulama-ulama mazhab Syafi'i. Pendapat yang masyhurnya di dalam mazhab Syafi'i, barang siapa yang puasa pada hari Jumaat saja, maka puasanya diterima oleh Allah. Bukan tidak diterima, tetapi sunat hendaklah puasa Jumaat itu dengan Sabtu ataupun dengan hari Khamis. Bukan makna tidak diterima. Nah, mana janganlah kita khususkan untuk puasa pada hari Jumaat sahaja. Larangan itu makna makruh, bukan haram. Nah, mana kalau kita nak puasa Jumaat saja tak boleh. Puasalah Khamis dan Jumaat atau Jumaat dengan Sabtu. Nah, ha dia gitu. Dan kalau puasa juga boleh pahala, tetapi perbuatan kita tak buat dengan Khamis atau dengan Sabtu itu makruh, tidak disukai oleh syarak. Itu maksud dia. Nah, ha. Kemudian menunggalkan puasa pada hari Ahad saja. Nah, hari Ahad saja ni dah taklah puasa hari Ahad dalam Islam ni. Neh. Ha. Kerana ni untuk orang Kristian, hari Sabtu saja ni takut menyerupai orang Yahudi. Nah, ha, jadi kita puasa pada hari Sabtu dan Jumaat atau Jumaat dan Khamis. Neh. Walau bagaimanapun kalau kita saja nak puasa hari Ahad ni puasa sunat, tak ada masalah. Dia lain dengan saja memang kita khaskan hari Ahad untuk puasa. Itu tak ada. Itu bid'ah. Tapi kalau hari Ahad ni aku nak puasa sunat boleh. Dah? Yang tak kenanya kita buat khas nak bila hari Ahad nak puasa sunat. Bila Ahad nak puasa sunat. Itu tak jadi gitu. Tak comel buat lagu tu. Dah?